Selamat pagi. Terimalah banyak berkat perayaan. Hari ini adalah perayaan Pondok Daun, iaitu perayaan terakhir antara 7 perayaan dalam 3 kali. Tuhan memberi perayaan ini setiap tahun sebagai perayaan penginjilan apabila kita dapat dikenakan kuasa Roh Kudus. Kalau begitu, apakah asal-usul perayaan Pondok Daun dalam Perjanjian Lama? Selepas Musa menerima 10 hukum yang kedua dan turun dari Gunung Sinai, dia suruh umat Israel membina kemah suci untuk menyimpan perintah kudus Tuhan. Untuk memperingati pembinaan kemah suci, Tuhan suruh mereka memperingati masa pengumpulan bahan kemah suci selama seminggu, dari hari ke-15 hingga hari ke-22 bulan ke-7 menurut kalender suci. Menurut Perjanjian Baru, perayaan ini adalah masa Tuhan mengumpulkan umat syurga yang bagaikan bahan untuk bait suci dari 4 penjuru bumi. Semoga perayaan ini menjadi peluang baik untuk mengajar orang di sekeliling bahawa mempercayai Tuhan adalah cara hidup yang terbaik. Hari ini, mari mempelajari firman Tuhan dengan khutbah bertajuk Perayaan Pondok Daun dan Pembinaan Bait Suci. Mari melihat buku Imamat bab 23 ayat 33. Buku Imamat bab 23 ayat 33 tertulis, Tuhan berfirman kepada Musa, katakanlah kepada orang Israel begini, pada hari yang ke-15 bulan yang ke-7 itu, ada hari raya Pondok Daun. Hari inilah hari ke-15 bulan ke-7 perayaan Pondok Daun. Bagi Tuhan 7 hari lamanya. Pada hari yang pertama, haruslah ada pertemuan kudus. Janganlah kamu melakukan sesuatu pekerjaan berat. 7 hari lamanya, kamu harus mempersembahkan korban api-apian kepada Tuhan. Dan pada hari yang ke-8, kamu harus mengadakan pertemuan kudus dan mempersembahkan korban api-apian kepada Tuhan. Itulah hari raya pengumpulan. Perayaan Pondok Daun juga dipanggil perhimpunan. Janganlah kamu melakukan sesuatu pekerjaan berat. Sini, Tuhan menetapkan perayaan Pondok Daun pada hari ke-15 bulan ke-7. Teruskan dengan ayat 39, akan tetapi pada hari yang ke-15 bulan yang ke-7 itu, pada waktu mengumpulkan hasil tanahmu, kamu harus mengadakan perayaan bagi Tuhan 7 hari lamanya. Pada hari yang pertama, haruslah ada perhentian penuh, dan juga pada hari yang ke-8, harus ada perhentian penuh. Pada hari yang pertama, kamu harus mengambil buah-buah dari pohon-pohon yang elok, pelepah-pelepah pohon-pohon kurma, ranting-ranting, dan pohon-pohon yang rimbun, dan dari pohon-pohon gandarusa, dan kamu harus bersukaria di hadapan Tuhan, Tuhanmu, 7 hari lamanya. Kamu harus merayakannya sebagai perayaan bagi Tuhan. 7 hari lamanya dalam setahun. Itulah suatu ketetapan untuk selama-lamanya bagimu turun-temurun. Dalam bulan yang ke-7, kamu harus merayakannya. Di dalam pondok-pondok daun, kamu harus tinggal 7 hari lamanya. Setiap orang asli di Israel haruslah tinggal di dalam pondok-pondok daun, supaya diketahui oleh keturunanmu bahawa aku telah menyuruh orang Israel tinggal di dalam pondok-pondok selama aku menuntun mereka sesudah keluar dari tanah Mesir. Akulah Tuhan, Tuhanmu. Menurut buku Imamat bab 23, pada perayaan ini, umat harus ambil buah pokok-pokok yang elok, pelepah pokok kurma, ranting-ranting pokok rimbun, dan pokok gantarusa, serta membentangkannya di atas bumbung dan pelataran bait suci, lalu bersukaria selama 7 hari. Perayaan Pondok Daun adalah perayaan apabila orang bersyukur kepada Tuhan atas hasil tanaman untuk sepanjang tahun dan bersukaria. Namun, perayaan ini bukan hanya dalam Perjanjian Lama. Bukankah semua perayaan Perjanjian Lama adalah gambaran dan bayangan kepada apa yang dipenuhi dalam Perjanjian Baru? Tuhan menubuhkan perayaan Pondok Daun dan biar umat Israel memperingati hal menerima 10 hukum yang kedua serta membina kemah suci dalam Perjanjian Lama. Orang Israel berdosa terhadap Tuhan kerana menyembah berhala anak lembu emas. Akibatnya sangat mengerikan. 3,000 orang dibunuh. Selepas mereka menyedari bahawa apa yang dilakukan mereka adalah pemberontakan dan jahat dalam mata Tuhan, mereka ambil masa untuk bertaubat.
Tuhan memberi keputusan terakhir terhadap pertaubatan mereka pada hari ke-10, bulan ke-7. Memandangkan Tuhan mengambil keputusan untuk mengampun mereka pada hari ke-10, bulan ke-7 menurut kalender suci. Hari itu menjadi hari pengampunan dosa dan umat bersukaria. Pada hari ke-10, bulan ke-7, menurut kalender suci, Musa menerima 10 hukum yang kedua dan turun menyampaikan kehendak Tuhan. Tuhan suruh mereka membina kemah suci supaya mereka tidak menjalani kehidupan yang jauh dari firman perjanjian Tuhan. Dan tidak lupa bahawa firman perjanjian itu senantiasa bersama dan dekat dengan mereka. Semua umat bersukacita dan mulai menyediakan bahan untuk membina kemah suci. Mari lihat buku Keluaran bab 35. Buku Keluaran bab 35 ayat 4 tertulis, "Berkatalah Musa kepada segenap jemaah Israel, inilah firman yang diperintahkan Tuhan, bunyinya, ambil bagi Tuhan persembahan khusus dari barang kepunyaanmu. Setiap orang yang terdorong, hatinya harus membawanya sebagai persembahan khusus kepada Tuhan. Emas, perak, tembaga, kain ungu tua, kain ungu muda, kain kirmizi, lenan halus, bulu kambing, kulit domba jantan yang diwarnai merah, kulit lumba-lumba dan kayu penaga, minyak untuk penerangan, rempah-rempah untuk minyak urapan, dan untuk ukupan dari wangi-wangian, permata krisopas, dan permata tatahan, untuk baju efod, dan untuk tutup dada. Segala seorang yang ahli di antara kamu haruslah datang untuk membuat segala yang diperintahkan Tuhan, yakni kemah suci, atap kemahnya, dan tudungnya, kaitannya, dan papannya, kayu lintangannya, tiangnya, dan alasnya, tabut dengan kayu pengusungnya, tutup pendamaian, dan tabir penudung. Meja dengan kayu pengusungnya, segala perkakasnya, dan roti sajian, kandil untuk penerangan dengan perkakasnya, lampunya dan minyak untuk penerangan. Mezbah pembakaran ukapan dengan kayu pengusungnya, minyak urapan dan ukupan dari wangi-wangian, tirai pintu untuk pintu kemah suci, mezbah korban bakaran dengan kisi-kisi tembaganya, kayu pengusungnya, dan segala perkakasnya, bejana pembasuhan dengan alasnya, layar pelataran, tiangnya, alasnya, dan tirai pintu gerbang pelataran itu, patok kemah suci, dan patok pelataran dan talinya, pakaian jabatan untuk menyelenggarakan kebaktian di tempat kudus, dan pakaian kudus bagi Imam Harun, dan pakaian anak-anaknya untuk memegang jabatan imam. Lalu pergilah segenap jemaah Israel dari depan Musa. Sesudah itu, datanglah setiap orang yang tergerak hatinya, setiap orang yang terdorong jiwanya, membawa persembahan khusus kepada Tuhan untuk pekerjaan melengkapi kemah pertemuan dan untuk segala ibadah di dalamnya, dan untuk pakaian kudus itu. Maka datanglah mereka, setiap orang yang terdorong hatinya dengan membawa segala macam barang emas. Demikian juga setiap orang yang mempersembahkan persembahan unjukan dari emas bagi Tuhan. Juga setiap orang yang mempunyai kain ungu tua, kain ungu muda. Setiap orang yang hendak mempersembahkan persembahan khusus dari perak atau tembaga, membawa persembahan khusus yang kepada Tuhan itu. Dan setiap orang yang mempunyai kayu penaga, membawanya juga untuk segala pekerjaan mendirikan itu. Setiap perempuan yang ahli, memintal dengan tangannya sendiri, dan membawa yang dipintalnya itu, yakni kain ungu tua, kain ungu muda, kain kirmizi, dan lenan halus. Demikianlah semua orang bersyukur kepada Tuhan dengan sepenuh hati atas rahmat penebusan dosa mereka dan bersungguh-sungguh membina kemah suci. Bab 36 ayat 1 tertulis, demikianlah harus bekerja Bezalel dan Aholiab dan setiap orang yang ahli, yang telah dikurniai Tuhan keahlian dan pengertian, sehingga ia tahu melakukan segala macam pekerjaan untuk mendirikan tempat kudus, tepat menurut yang diperintahkan Tuhan. Lalu Musa memanggil Bezalel dan Aholiab dan setiap orang yang ahli, yang dalam hatinya telah ditanam Tuhan keahlian, setiap orang yang tergerak hatinya untuk datang melakukan pekerjaan itu. Mereka menerima daripada Musa seluruh persembahan khusus yang telah dibawa oleh orang Israel untuk melaksanakan pekerjaan mendirikan tempat kudus.
Tetapi orang Israel itu masih terus membawa pemberian sukarela kepada Musa tiap-tiap pagi. Dan segala orang ahli yang melakukan seluruh pekerjaan untuk tempat kudus itu, datanglah masing-masing dari pekerjaan yang dilakukannya. Dan berkata kepada Musa, rakyat membawa lebih banyak dari yang diperlukan untuk mengerjakan pekerjaan yang diperintahkan Tuhan untuk dilakukan. Lalu Musa memerintahkan, tidak usah lagi ada orang laki-laki atau perempuan yang membuat sesuatu menjadi persembahan khusus bagi tempat kudus. Demikianlah rakyat itu dicegah membawa persembahan lagi. Sebab bahan yang diperlukan mereka telah cukup untuk melakukan segala pekerjaan itu, bahkan berlebih. Seperti itu, umat memberikan kesyukuran dan kemuliaan kepada Tuhan atas rahmat-Nya. Dengan sepenuh hati dan jiwa, mereka menyediakan banyak bahan untuk pembinaan kemah suci. Semua yang berlaku dalam Perjanjian Lama itu direkodkan dalam Alkitab adalah rahmat Tuhan untuk menunjukkan semua yang bagaikan bayangan itu akan dipenuhi pada masa depan. Pada zaman Perjanjian Lama, umat membawa dahan pokok zaitun, pokok murad, pokok kurma, menyebarkannya di pelataran bait suci atau bumbung, serta membuat pondok-pondok lalu bersukacita selama seminggu. Mari memastikannya sekali lagi. Marilah kita baca buku Nehemia bab 8 ayat 14. Buku Nehemia bab 8 ayat 14 tertulis, pada hari yang kedua, kepala-kepala kaum keluarga seluruh bangsa, juga para imam dan orang-orang Lewi berkumpul pada Ezra, ahli hukum Taurat itu, untuk menelaah kalimat-kalimat Taurat itu. Maka didapatinya tertulis dalam hukum yang diberikan Tuhan dengan perantaraan Musa, bahawa orang Israel harus tinggal dalam pondok-pondok pada hari raya bulan yang ketujuh, dan bahawa di semua kota mereka dan di Yerusalem harus disampaikan berita dan pengumuman yang berbunyi, pergilah ke gunung, ambillah pohon daun zaitun, daun pohon minyak, daun pohon murad, daun pohon kurma, dan daun dari pohon-pohon yang rimbun, guna membuat pondok-pondok sebagaimana tertulis. Maka pergilah orang mengambil daun-daun itu, lalu membuat pondok-pondok, masing-masing di atas atap rumahnya, di pekarangan mereka, juga di pelataran-pelataran rumah Tuhan, di lapangan pintu gerbang air, dan di lapangan pintu gerbang Efraim. Seluruh jemaah yang pulang dari pembuangan itu membuat pokok-pokok dan tinggal di situ. Memang sejak zaman Yosua bin Nun, sampai hari itu orang Israel tidak pernah berbuat demikian. Maka diadakanlah pesta ria yang amat besar. Bagian-bagian kitab Taurat Tuhan itu dibacakan tiap hari, dari hari pertama sampai hari terakhir. 7 hari lamanya mereka merayakan hari raya itu. Dan pada hari yang 8, ada pertemuan raya sesuai dengan peraturan. Menurut firman Tuhan, umat Israel mengambil daun pokok zaitun, pokok minyak, murad, dan menyebarkannya di atas bumbung bait suci atau di pelataran bait suci. Mari kita pastikan bagaimana maksud ini dipenuhi dalam Perjanjian Baru melalui buku Yeremia bab 5. Mari lihat buku Yeremia bab 5 ayat 14. Pokok-pokok yang digunakan semasa perayaan melambangkan apa? Sebab itulah beginilah firman Tuhan, Tuhan semesta alam. Oleh kerana mereka berkata seperti itu, maka beginilah yang terjadi kepada mereka. Sesungguhnya aku akan membuat perkataan-perkataanku menjadi api di dalam mulutmu, dan bangsa ini menjadi apa? Kayu bakar. Umat itu disuruh kumpulkan kayu, menyebarkannya di atas bumbung dan pelataran bait suci, serta membuat pondok semasa perayaan pondok daun. Ini adalah ramalan Tuhan akan mengumpulkan umat dalam Perjanjian Baru. Mari kita melihat buku Yesaya bab 61. Buku Yesaya bab 61 ayat 3 tertulis, untuk mengaruniakan kepada mereka perhiasan kepala ganti abu, minyak untuk ganti kain kabung, nyanyian puji-pujian ganti semangat yang pudar, supaya orang menyebutkan mereka apa? Tanaman Tuhan, untuk memperlihatkan keagungannya. Sini, umat syurgawi di Sion dirujuk sebagai pohon terbantin kebenaran. Manusia diumpamakan sebagai pokok. Buku Yesaya bab 5 juga ada isi yang sama. Sekarang umat Tuhan ditanam di setiap bukit
dan ladang di seluruh dunia. Sekarang, mereka belum memasuki kandang ini, namun mereka ialah anak-anak Tuhan yang dibuang ke bumi. Jadi, Tuhan membenarkan kita 7 hari, minggu penginjilan perayaan Pondok Daun setiap tahun. Untuk mereka semua dibawa ke pangkuan Tuhan, bukan? Ada babak Tuhan mengajar kita bahawa kita ialah bahan bait suci syurgawi yang dibina dalam Tuhan. Mari lihat buku Efesus bab 2. Apabila kemah suci dibina, bahan bait suci dikumpulkan. Tuhan suruh mereka bawa banyak dahan pokok murad dan pokok kurma serta menyebarkannya di atas bumbung atau pelataran bait suci. Inilah kehendak Tuhan untuk menjelaskan suatu tujuan. Mari kita lihat buku Efesus bab 2 ayat 19. Bab 2 ayat 19 tertulis, "Demikianlah kamu bukan lagi orang asing atau pendatang, melainkan kawan sewarga dari orang-orang kudus dan anggota-anggota keluarga Tuhan yang dibangun di atas dasar para rasul dan para nabi, dengan Kristus Yesus sebagai batu penjuru. Di dalam Dia tumbuh seluruh bangunan, rapi tersusun menjadi apa? Bait Tuhan yang kudus. Di dalam Tuhan. Di dalam Dia, kamu juga turut bagaimana? Dibangunkan menjadi tempat kediaman Tuhan di dalam Roh. Lagipun, kita ialah bahan bait suci syurgawi. Sama seperti bahan-bahan seperti pintu, kasau, dan bumbung semua disambungkan menjadi satu, saudara-saudari kita yang hilang akan satu persatu kembali kepada Tuhan dan disatukan dalam Tuhan menjadi bahan bait suci. Mari kita lihat buku Wahyu bab 3. Tuhan membenarkan minggu penginjilan perayaan Pondok Daun kerana itulah kehendak Tuhan untuk mencari semua saudara-saudari yang hilang dan buat perayaan Pondok Daun lebih menggembirakan, bukan? Mari kita lihat buku Wahyu bab 3 ayat 12. Bab 3 ayat 12 tertulis, "Barang siapa menang, ia akan kujadikan apa di bait suci?" Pembinaan bait suci tidak boleh disiapkan hanya dengan sebuah tiang. Tiang hanyalah satu jenis bahan. Jadi apabila semua anak Sion berkumpul bawah kehendak Tuhan, bukankah pembinaan bait suci Yerusalem syurgawi akan siap? Sesetengah anak Sion menjadi tiang, sesetengah menjadi kasau, sesetengah menjadi tingkap, dan sesetengah menjadi pintu masuk. Semuanya ialah bahan untuk bait suci. Barang siapa menang, ia akan kujadikan soko guru di dalam bait suci Tuhanku, dan ia tidak akan keluar lagi dari situ. Dan padanya akan kutuliskan nama Tuhanku, nama kota Tuhanku, yaitu Yerusalem baru, yang turun dari sorga, dari Tuhanku, dan namaku yang baru. Seperti firman dalam buku Wahyu bab 3, kita juga sedang dibina satu persatu dalam Tuhan, sebagai bahan untuk bait suci syurgawi. Pembinaannya sudah hampir tamat, betul? Jadi Yesus menyedarkan kita dalam Alkitab tentang misi yang harus dijalani pada zaman ini. Mari kita lihat buku Matius bab 28. Apakah misi yang harus dijalani pada zaman perayaan Pondok Daun ini? Pada zaman Musa, bahan untuk bait suci disediakan. Dan pada zaman Nehemia, semua jenis dahan pokok dikumpulkan. Pada zaman Roh Kudus terakhir, apakah yang harus kita lakukan? Marilah kita pastikan melalui buku Matius bab 28 ayat 18. Bab 28 ayat 18 tertulis, Yesus mendekati mereka dan berkata, "Kepadaku telah diberikan segala kuasa di surga dan di bumi. Kerana itu, jadikanlah semua bangsa muridku dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah, aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman." Seperti yang tertulis, kita diperintahkan untuk mengumpul semua bangsa melalui penginjilan. Baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus,
Bermaksud, buatlah mereka bertaubat dan ajarlah mereka lakukan semua yang aku perintahkan. Ini diumpamakan sebagai mengumpulkan bahan bait suci pada zaman Musa. Pada zaman Nehemia, Tuhan berfirman, bawalah dahan pokok zaitun, pokok murad dan pokok kurma. Sebagai realiti, Yesus berfirman, jadikanlah semua bangsa muridku dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Inilah yang harus dibuat pada zaman kita. Hanya pada zaman Roh Kudus, kita dapat dibaptis dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. Misi ini tidak dapat dicapai pada zaman Bapa atau zaman Anak. Misi ini hanya dapat dilakukan pada zaman Roh Kudus, yaitu zaman yang kita hidup sekarang. Jadi, Tuhan telah memudahkan pengangkutan zaman ini lebih daripada mana-mana zaman, supaya kita dapat menyebarkan firman Tuhan di Samaria dan ke hujung bumi. Jika kita hidup pada zaman Musa, bagaimanakah kita pergi ke Brazil? Adakah mudah untuk pergi menyampaikan firman Tuhan di sana? Tidak. Begitu juga pada zaman Yesus, yaitu zaman Anak. Namun, kini kita dalam sistem pengangkutan untuk pergi ke setiap bahagian di dunia hanya dalam sehari dengan kapal terbang. Pada masa ini, apabila kita dapat dibaptis dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus, Tuhan menyuruh kita untuk menginjil ke Samaria dan kepada semua bangsa di bumi. Bukan? Jadi, zaman Roh Kudus adalah zaman perayaan Pondok Daun. Perayaan dalam 3 kali dibahagikan kepada 3 kumpulan. Jadi Paskah dan perayaan Roti Tidak Beragi yang tergolong dalam kumpulan pertama sepadan dengan zaman Bapa. Perayaan Hasil Pertama, Hari Kebangkitan, Hari Kenaikan dan perayaan Pentakosta yang tergolong dalam kumpulan kedua sepadan dengan zaman Anak. Zaman ini ialah zaman Roh Kudus, perayaan Pondok Daun. Melalui perayaan ini, marilah kita bersungguh-sungguh doa untuk terima hujan Roh Kudus pada akhir musim yang dijanjikan Tuhan dan kumpulkan bahan bait suci yang menggembirakan Tuhan dari seluruh dunia. Marilah kita memuliakan Tuhan semasa perayaan suci ini. Tentang perayaan Pondok Daun dalam Alkitab, bukan hanya buku Matius bab 28 ada tertulis, pergi jadikanlah murid. Dalam 2 Timotius bab 4 juga ada tertulis, lakukanlah pekerjaan pemberitaan Injil. Buku 1 Tesalonika bab 2 juga ada firman, Tuhan telah menganggap kami layak untuk mempercayakan Injil kepada kami. Namun, jika kita tidak menyambut perayaan Pondok Daun pada zaman ini, dapatkah kita diselamatkan? Mari kita lihat satu ayat lagi. Buku Zakaria bab 14. Buku Zakaria bab 14 ayat 6 tertulis, maka semua orang yang tinggal dari segala bangsa yang telah menyerang Yerusalem akan datang tahun demi tahun untuk sujud menyembah kepada Raja, Tuhan semesta alam, dan untuk merayakan apa? Hari Raya Pondok Daun. Tetapi bila mereka dari kaum-kaum di bumi tidak datang ke Yerusalem untuk sujud menyembah kepada Raja, Tuhan semesta alam, maka kepada mereka tidak akan turun hujan. Secara rohani, hujan melambangkan Roh Kudus. Jadi, orang yang tidak menyambut perayaan Pondok Daun tidak akan dapat hujan. Maksudnya, mereka tidak akan diberikan Roh Kudus. Ayat 18, dan jika kaum Mesir tidak datang dan tidak masuk menghadap, maka kepada mereka akan turun apa? Tulah. Tulah yang ditimpakan Tuhan kepada bangsa-bangsa. Tuhan akan menimpakan tulah kepada bangsa-bangsa yang tidak datang merayakan Hari Raya Pondok Daun. Itulah hukuman dosa Mesir dan hukuman dosa segala bangsa yang tidak datang untuk merayakan Hari Raya Pondok Daun. Perayaan Pondok Daun mengandungi kepentingan besar Tuhan untuk mengumpulkan umat-Nya. 2000 tahun dahulu, pada hari terakhir perayaan Pondok Daun, Yesus berfirman kepada murid-murid dan orang Yahudi yang berkumpul, "Barang siapa haus, baiklah ia datang kepadaku dan minum air kehidupan." Inilah berkat pada perayaan Pondok Daun.
Apabila dengar air kehidupan, tidakkah kalian teringat buku Wahyu bab 22 ayat 17? Tuhan sedang membimbing umat syurga terakhir ke tempat yang Dia berkata, ambillah air kehidupan. Kita harus pergi ke mana dan kepada siapa untuk terima air kehidupan? Akhirnya, melalui perayaan Pondok Daun, ajaran Alkitab menyedarkan kita tentang kewujudan Tuhan Ibu Syurgawi, yaitu pengantin perempuan. Inilah makna perayaan Pondok Daun yang sangat penting. Perayaan Pondok Daun adalah hari kita terima air kehidupan. Perayaan ini penuh rahmat apabila kita terima Roh Kudus Tuhan, yaitu air kehidupan sebagai hadiah selama 7 hari minggu penginjilan mulai hari ini. Perayaan Pondok Daun betul-betul adalah perayaan yang harus kita rayakan dan adalah sangat penting pada zaman Roh Kudus. Sebab itulah Tuhan menetapkan setegasnya, barang siapa tidak datang menyambut perayaan Pondok Daun akan dihukum. Hari ini, melalui perayaan Pondok Daun suci, semoga kalian terima banyak berkat Roh Kudus Tuhan dan pergi menginjil dengan berkat yang telah kita terima. Saudara-saudari kita yang hilang, yang bagaikan bahan bait suci syurgawi, mungkin berada di sebelah kita. Ada kes apabila masa penginjilan ditangguhkan kerana kita belum membimbing mereka meskipun mereka dekat dengan kita. Janganlah lalu mereka. Ketuklah pintu semua orang. Apa berlaku jika kita mengetuk? Bukankah tertulis bahawa pintu akan dibuka? Janganlah lalu mereka dan ikut penghakiman sendiri, pasti bukan Dia. Menurut kehendak suci Tuhan, bawalah semua pokok di sekelilingmu, termasuk pokok zaitun, pokok murad, pokok kurma, pokok minyak. Tuhan telah memberi kita firman ini. Manusia diibaratkan sebagai pokok. Tidak kira siapa mereka, kita harus ketuk pintu setiap orang sama ada mereka ialah anak syurgawi yang dinantikan oleh Tuhan atau tidak. Dengan demikian, semoga anda dapat banyak berkat Roh Kudus melalui perayaan Pondok Daun dan beriman baik serta menghasilkan banyak buah yang indah melalui perayaan musim luruh. Dengan ini, saya ingin tamatkan khutbah hari ini. Sekian, terima kasih.